Hi guys, welcome to my channel. Today I nak tunjuk tanah untuk dijual di Subang Bestari. So, tanah ni bersaiz 4,000 square feet and then harga dia RM85 per square feet. So, tanah ni dia type of flat land and then infrastructure dia dah disediakan iaitu elektrik, air dan jalan raya. So, jom let's check it out. Thank you.